Give it up for Sona Wan! Ada. Oh. Good to see you again, man. Hi. Good, how are you? Sona Wan. Woo. Wow. Cool. Sona Wan ni kalau nak tahu, kalau dia datang, episod meletup yang dia datang mesti yang special, mesti yang best-best. Of course. Sebab dia special. How are you, brother? You good? I'm good, man. Thank you, thank you. Dah lama dah tak datang sini. Lama kan? Yeah. How first time interview Sona Wan? Betul. This is your first time meeting each other? Yes. Actually, not first time meet each other, tapi first time kita properly introduce lah. Oh, sebelum ni pernah juga, pernah berjumpa lah dekat dekat mana? Apa? Dekat Era. Dekat Era. Oh, dekat Era dah pernah jumpa. Kan jumpa kat luar ke, kopi-kopi. Ada peluang, ada chance ke? Betul, ada chance, betul. Kan? Mana kan? Tahu lepas ni kan? Betul. Okay. Okay. Tak payah. Tak payah. Ya? Yeah. Tak payah. Tak payah. Tak payah lah. Ya, tak payah lah. Amen. Saya tak payah. Okay, the last single is 2021. Tahun single lepas. Solo eh, apa? Solo, Siapa Kata. Siapa Kata. Single solo macam Hawa, Siapa Kata tajuk dia. Betul. Saja nak beritahu Sona Wan, dia masih single and available. Okay. Lepas tu, after 3 years. Yep, after 3 years. Why is it that long, Sona? Sebab 3 years ni, saya macam fokus nak buat lagu untuk orang lain. Oh. You know, so, kita macam busy dekat dalam studio rakam album baru Joe Frizzo. Okay. Yang sangat banyak lagi artis artis baru lah, ramai artis baru. Siapa lagi ah yang sekarang ni yang Sona tengah bekerja sama dengan? YHB Sleeps A Lot dari Singapore. Nayaka from Jakarta. Ni semua kawan saya lah, tapi kita tengah try to figure out apakah future of music hip hop dekat Malaysia ni untuk dia orang juga lah. So kadang-kadang kena ambil break sikit lah. So 3 years saya fokus pada orang lain. Sekarang dah puas hati lah. So macam dah bengang lah buat kerja untuk orang lain. Kerja untuk orang. Back to me. Time for me. Time for me. Kita sendiri pula. Selalu kan kalau penyanyi or composer, dia ada banyak lagu. Banyak sangat tapi yang tak release-release. So after Tak Yah ni akan ada lagi ke? Yang ada? Tak. Tunggu 3 tahun ke? Ke next year ke? No, lepas ni dia dah start on producing banyak. Ada juga banyak lagu yang macam saya keep on hold. Like 3-4 tahun ni. So now is the time saya macam nak start releasekan semua lagu yang saya simpan all this while lah. And I get ready lah for some new music coming soon. Of course. Nice, nice. Okay, pasal lagu Tak Yah ni, I ada baca comments on YouTube. Official lyric. Yeah, lyric. Music video belum lagi? Music video tak tahulah kalau nak buat ke tak. Buatlah. Tengoklah macam mana. Tengoklah siapa yang available. Betul. Sebab tapi dah 200,000. Ya, nak dekat 300,000 dah. Dekat 300,000 views tau. 300,000 views. Yes. Untuk lyrics for Tak Yah lyric video. Lyric so apa video. Yang apa yang you tengok dekat YouTube tu? No, sebab ramai orang rasa relatable with the lyrics. Yeah. Ada yang cakap dia pernah sebut benda-benda ni, tak suka tak apa, pernah cakap dekat ex-girlfriend and then dengan pasal kerja. So is that your intention ke? Intention dia actually saya nak buat lagu yang memang sangat relatable. Simple dalam dia punya lirik tapi sangat bermakna, banyak bermakna. So the idea of the song is actually sebab orang semua ni bukan semua orang sempurna kan. Betul. Orang semua buat salah semua. Betul. Tapi kadang-kadang you know you put yourself down a bit too much kan bila you macam buat salah. Tapi lagu ni nak bagi semangat kat orang yang boleh celebratekan semua kesalahan and ambil you know bertanggungjawab for all your mistakes. Because kalau tak boleh macam accept this then memang tak boleh move forward lah. Video yang korang tengok ni pendek je. Kalau nak tengok panjang, tengok di Astro Go. Bye guys.